أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kita mulakan pertemuan dengan membaca Ummul Kitab al fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan limpahan kurnia kasih sayang dan inayahnya dapat sama-sama kita dipertemukan pada siaran kuliah subuh online live daripada surau An-Nur fasa 3A Seremban Selatan untuk sama-sama kita memeriahkan Ramadan dengan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka mari sama-sama kita mulakan hari yang baik di bulan yang baik ini dengan bersyukur di atas segala nikmat yang telah dikurniakan mewakili barisan AJK Surau um, saya mengalu-alukan kedatangan tuan-tuan perempuan ke Facebook Surau dan sebarang sumbangan infak Ramadan dan membangunkan aktiviti surau boleh disalurkan kepada uh, satu Bank Islam 0501-2010-053038 Terima kasih di atas kehadiran sahabat-sahabat Facebook yang dirahmati Allah Antaranya Mar WKN Salam Pak Ramadan Daripada Puan Siti Atikah Tukimin Daripada Melbourne Masya Allah Kepada Masya Allah Alimin Alif Muhammad Assalamualaikum Ustaz wabarakatuh. Salam Masya Allah Coach Alimin pun ada pagi ini Masya Allah Terima kasih Coach hadir pada pagi ini Puan Siti Maryam Mat Ali Waalaikumsalam Masya Allah Terima kasih Puan Siti Mariam Kak Has Waalaikumsalam Kepada semua yang hadir Didoakan kebaikan berpandangan Pada hari ini Allahumma amin Asmat Zuraida Terima kasih di atas kehadiran Bagi yang belum hadir Jangan lupa untuk tag kawan-kawan Kita semua tuan-tuan perempuan Untuk sama-sama kita berada Dalam suasana ketaatan Kita anggaplah Ini sebagai satu pelawaan Untuk berada di taman-taman syurga kalau kita tengok kawan kita yang tidak mendapat kebaikan, selalunya kalau kita ada kebaikan, kita akan kongsikan kebaikan itu kata pepatah Arab faqdu la yu'ti faqdu shay la yu'ti orang yang tak ada sesuatu dia tidak boleh memberi orang yang tak ada kebahagiaan dia tak boleh beri bahagia orang yang tidak ada kegembiraan dia tidak boleh berkongsi kegembiraan orang yang tidak ada kesihatan dia tak boleh cerita pasal kesihatan orang yang tak ada ialah kalau dia bukan berada di situasi yang yang seronok maka dia tidak boleh menyeronokkan jadi kalau kita dah berada di taman syurga Maka kita boleh ajak orang datang ke taman syurga Maka mari sama-sama kita mulakan hari kita ini dengan bersyukur Di atas segala nikmat yang Allah berikan Kerana kalau orang bersyukur itu Maka Allah subhanahu wa ta'ala akan tambah lagi nikmatnya La in syakartum la azidanakum Sidang penonton yang dirahmati Allah ta'ala uh, saya baru balik ni daripada live tadi di TV Hijrah Alhamdulillah selesai program sahur pagi tadi Terima kasih pada sahabat-sahabat Facebook yang turut hadir bersama Memeriahkan di ruangan komen di Facebook di TV Al-Hijrah Dan Alhamdulillah kita dapat sama-sama bersiaran pada pagi ini Daripada Surau An-Nur Fasa 3S Seremban Selatan Maka kita menyambung pembicaraan kita Iaitu di dalam kitab Wasiat Imam Ghazali Ya Wasiat Imam Ghazali kita bicarakan uh, Bagaimanakah uh, dipanggil sentuhan-sentuhan hati yang telah disebut oleh Imam Ghazali. Dalam hukum asas agama, ada dua sudut yang perlu dipandang. Yang pertama dari sudut syarak. Yang kedua dari sudut warak. Waalaikumsalam kepada Syamsiah Saleh. Kita ulang balik. Ada dua sudut pandangan di dalam Islam. Satu dari sudut syarak. Dua dari sudut warak. Syarak adalah yang menetapkan seseorang hak ataupun menghak, mengambil dari orang secara lah, zahirnya Tanpa meneliti segala Kecuali jika dia yakin bahawa itu adalah harta Ataupun benda yang hak untuknya Adapun warak Kita pandang dari sudut uh, Berhati-hati Untuk tidak uh, melakukan sesuatu perkara itu Kerana waraknya kita Baik Kita bicarakan bab makan dan minum Yang halal Makan dan minum yang halal Maka dia akan membentuk hati Hati yang keras hasil daripada makanan yang haram. Bila makanan itu haram, maka dia masuk ke dalam badan, maka hati itu akan memberi kesan, akan terkesan dengan makanan yang haram, maka jiwa kita susah untuk tunduk kepada seruan-seruan taat. Kerana hati itu keras, hati itu telah pun bergelumang dengan unsur-unsur yang haram. Jadi subhanallah, kata pengarang kita, kata Dr. Kata Al-Ghazali, hukum syarak mengatakan kita mengambil sesuatu barang ataupun makanan mengikut sahnya hak milik makanan itu atau pemakanan itu. Manakala hukum warak adalah melarang seseorang menerima sesuatu sebelum diperiksa dengan adil dan saksama sehingga dia yakin pemberian itu tidak ada unsur syubhah. Jadi orang yang warak ini dia bukan sekadar menilai hukum sah ambil makanan itu tapi dia akan tengok sama ada apakah dipanggil sumber sumber makanan itu daripada sumber yang bersih daripada unsur-unsur syubhah ataupun tidak. Aa, maka itu dipanggil bab warak. Jadi dalam hidup kita ni tuan-tuan dan -tuan, puan dia ada dua konsep, syarak dan warak. Ya kita boleh makan di kedai. Secara syaraknya memang kita pergi makan di kedai, kita bayar dia masak, kita makan. Tapi dari sudut waraknya kita pilih kedai yang ada beberapa kriteria tambahan. Contohnya Uh, pekerjanya paling kurang menutup aurat ataupun suasana environment dalam kedai itu bersih ataupun tidak ada unsur perkara yang lara maka tambah nilai tambah nilai tambah inilah yang menyebabkan seseorang itu digelar sebagai warak ah uh, sesiapa boleh tolong komen syarak dan warak ya yeah, syarak dan warak syarak ni sahnya makan kalau warak itu kita tengok dari sudut Uh, kesan daripada makanan itu pada badan. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu RA anhu meriwayatkan bahawa pada satu masa seorang hamba menghantar susu kepada Abu Bakar lalu baginda ber lalu Abu Bakar bertanya dan minum. Lalu Abu Bakar pun minumnya. Setelah itu hamba tersebut berkata, "Setiap kali saya menghantar sesuatu untuk tuan, tuan sentiasa tanya dari mana saya dapatkan susu ni. Tetapi mengapa tuan tidak menanyakan tentang susu ni?" Oh sorry. Abu Bakar didatangkan oleh seorang seorang hamba dia selalu bagi hadiah tapi tiba-tiba hari tu orang tu bagi susu Sayyidina Abu Bakar alaihi salam tak bertanya pun Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu tidak bertanya dari manakah susu tu dapat Ah ha, gitu maka jawab Sayyidina Abu Bakar Siddiq bagaimana cerita susu ini maka dia tanya jawab hamba ni Susu ini adalah hasil usaha saya menjampi satu kaum dengan mantra jahiliah dia dapat susu tu daripada sumber yang haram Sebab apa? Sebab dia gunakan kaedah uh, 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 uh ruqiyah Ataupun berubat secara haram Dengan menggunakan mantra jahiliah Mendengar respon daripada hamba ini Dengan serta-merta Sena Baka memuntahkan susu itu balik Lalu berkata, Ya Allah, hanya ini yang dapat saya kerjakan Sedangkan yang tertinggal di dalam uratku Hanya engkaulah yang dapat membebaskannya Betapa warak subhanallah Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Sinan penonton Untuk Allah subhanahu wa ta'ala Betapa waraknya Sayyidina Abu Bakar Siddiq Di saat dia telah pun makan Dia telah minum susu Yang telah diberikan Secara syaraknya Boleh ambil Kerana orang hadiah Tetapi setelah Sayyidina Abu Bakar Bertanya secara dalam Mana kau dapat susu ni Dia kata Hasil daripada Aku dapat upah Aku berjampi mantra Kepada satu kaum Dengan mantra jahiliyah. Maka Sayyidina Abu Bakar Siddiq terus muntahkan balik makanan itu. Sebab apa? Sebab tak nak memberi kesan kepada badan hasil daripada minum perkara-perkara yang syubha. Allahu Akbar. Betapa Sayyidina Abu Bakar Siddiq ni sangat menjaga orang dia. Wah, kita berapa ramai kita buat begitu? Berapa ramai kita buat begitu? Kita selalunya kalau orang bagi kira consider dan kira selesai lah ni aku punya. Aha, tapi kita tak cek dari mana dia dapat duit tu. Kalau secara syaratnya ya kita boleh ambil sah tetapi secara waraknya kita kata Syekh, ni duit daripada mana Syekh? Alah ada orang bagi duit apa Duit zakat contohnya Eh, anak tak nak makan duit zakat Syekh Nanti menayang perut kembung <laughs> Eh, anak tak nak makan duit infak ni Orang infak untuk untuk pembangunan masjid Takkan kita nak ambil persen untuk kolek dana Orang yang warak dia takkan dia, Maksudnya dia go extra mind Dia go extra Syaratnya boleh contohnya Uh, kita uh, penyelenggara kepada dana untuk mengambil harta, uh, mengumpul harta anak yatim. Maka dengan sebab harta anak yatim tu orang dah, orang bagi ke kita, maka uh, kita boleh bagi ke anak yatim. Kemudian anak yatim tu bagi balik portion yang kita dapat sebab kita ni wakil kepada anak yatim. Secara umumnya itu dipanggil wakalah fi. Tetapi pada satu ketika itu kita tak minta izin kepada si pemberi. Maksudnya si pemberi tu bagi RM100 yang mana dia tak tahu pun adanya adanya dipanggil akad di mana kita sebagai pemungut pemungut uh, dana rumah uh, anak yatim ini boleh dapat peratus yang ni dia tak sebut kepada orang yang orang yang memberi sebab daripada perspektif orang yang memberi 100% adalah duit itu diberikan pada anak yatim dia tak aspek rasa, tak dia tak jangka langsung orang yang collect dana ni dapat Disebabkan orang yang collect dana ni Yang ambil dana ni Dia tak declare Maka tercetus di dalam hatinya Aku rasa aku tak nak makan Sebab apa? Sebab ialah syaraknya boleh ambil Tetapi waraknya tidak ada classification Duit tu daripada siapa Duit tu ke mana Ataupun duit tu dapat akad yang Akad yang maksudnya betul-betul Daripada hati yang tulus Daripada seorang seorang penderma Contohnya macam tu lah Ha, contohnya macam tu. Assalamualaikum ya. Siti Maisarah masya-Allah tengah hadir sambil-sambil dalam perjalanan pi kerja. Didoakan kepada adik Siti Maisarah kita selamat pergi kerja ya. Ha, mudah-mudahan dapat menjalankan tugas menjaga anak-anak didik. Mudah-mudahan dapat uh, dipanggil asbab mendapatkan reduan Allah Taala kerana jaga anak-anak masya-Allah. Uh, kepada Puan Lin Mazlin, terima kasih hadir daripada Johor Bahru. Masya Allah. Orang yang warak bertanya dulu daripada mana datangnya makanan itu. Betul, Puan Siti Atikah. Masya Allah. Orang yang warak ini dia akan pastikan pekerjanya tutup aurat, cara masaknya taat pada Allah Ta'ala. Mama Ya Hashim daripada Kuala Kangsa. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Baik. Jadi saya nak wakil memuntahkan balik. Apa kena mengena susu yang diterima secara sah kerana upahnya mengambil uh, menjampi orang walaupun secara mantra jahiliah orang tu dapat duit tetapi dari sudut perspektif Saidina Abu Bakar Siddiq dia hanya terima saja dia boleh terima secara syaraknya boleh terima yang dipanggil sah terima tetapi dari sudut wara'nya dia tidak terima kerana apa kerana bila mana dia tanya kepada orang yang bagi duit itu aku dapat duit ni secara sah tetapi aku buat kerja yang haram iaitu menjampi secara mantra Ah, ha, masya Allah. Terima kasih pada Asmat Zuraida Tuan jawab salam semua orang Terima kasih banyak <laughs> ha, Duk tunggu anak pengasuh mai Ustaz Oh Masya Allah Ishak pun sama Masya Allah Seronok sebenarnya jaga budak-budak ni Tapi ada ada tahap limit dia Kadang-kadang boleh jadi Mama bosan juga <laughs> Mama bosan <laughs> Tak ada kalanya kita jadi Papa Zola Happy je Ada kalanya kita jadi Mama Zola Ah ha, saya lah tu Papa Zola jadi happy je Tapi kadang-kadang tadi -kadang Mama Zola Bila budak tu kelang kabut garangnya Dia pergi conteng dinding pula dah Ya Allah Itu anak sendirilah lah Anak sendiri tak apalah Kita boleh marah Tapi anak orang kita tengok Tengok, tengok bapak bapa dia Tengok ha. Saya pernah tanya kawan saya Dia cikgu sekolah Ada budak tu geram dengan dia Budak tu gigit telinga dia Saya kata Syekh kenapa orang gigit telinga Kenapa budak tu gigit telinga entah Syekh dia geram sangat sebab dia ingat dia, dia ingat anak ni telit habis. <laughs> kawan saya tu dia besar, dia gemuk, dia memang comel. Ustaz comel orang panggil. Geramnya budak tu dia gigit telinga kawan tu. Saya kata kau tak melawan ke? Oi tak boleh melawan. Sebab apa tak boleh melawan? Pasal bapak dia polis. kan. Ah ha, tak apa je. Biarlah dia nak gigit ke dia nak dia nak buat apa ke tak apalah sebab budak darjah satu je yang gigit. Ah oh, darjah satu tapi bahaya menggigit gigit-gigit ni ha. ha. Maksudnya garang lah budak tu Dia gigit telinga ustaz tu Mungkin suruh baca ikhra' lah tu ha. Baik Baik, maka Sayyidina Umar kata Wahai Allah, itu sahaja yang aku dapat lakukan Itu sahaja aku dapat lakukan Yang baki susu dalam badan ni Hanya engkau sahaja yang dapat menyelesaikannya Allahu Akbar Kejadian itu menunjukkan kepada kita bahawa hukum warak dan haknya hanya menetapkan kewajipan bagi kita untuk memeriksa segala yang kita perolehi. Ini adalah satu masalah yang penting. Ah ha, maksudnya bab warak ni kita selidik lebih detail. Kalau kita berniaga. Ah ha, ni nak secara khususnya kita berniaga. Kita buka kedai, kita tanya tak duit daripada mana. Cakap bang, abang beli beras saya ni. Abang dapat daripada mana duit je? Eh mana ada kita nak tanya. Ada ke orang tanya, orang datang nak beli bacik, dek, saya nak beli beras boleh tak?" "Boleh bang, tapi abang dapat duit pada mana?" Uh, kalau begitu memang tak apalah dek, abang pergi kedai lain lah banyak tanya pula kau aku bagi. <laughs> kita marahlah dia kalau dia tanya banyak. Orang nak beli gula, nak cepat, dia tanya pula duit dapat mana? Duit dapat mana? Uh, tapi secara syarat waraknya, waraknya kita akan lebih berhati-hati dalam menerima duit. Baik, adakah penentangan hukum syarak dengan hukum warak? Perlukah kita ketahui hukum syarak itu dasar itu dasarnya satu kemudahan dan pemaafan. Sebagaimana sabda Nabi SAW alaihi wasallam, "Bu'ithu bil Hanafi bil Samhah." Aku diutuskan untuk bawa agama yang tidak memberatkan serta banyak memaafkan. Adapun hukum warak sangat sukar untuk menjalankannya dan perlu berhati-hati. Ada yang peribahasa mengatakan suatu perkara bagi orang mutakin itu lebih sulit daripada mencatat bilangan sembilan puluh sebab hanya dengan menggunakan jari sebelah tangan. Pada hakikatnya warak dengan syarak itu satu kerana warak adalah sebahagian daripada syarak. Allahu Akbar. Kata Imam Ghazali, syarak ni senang sebab kita hanya perlu nilai pada surface sahaja, permulaan, permukaan. Kita tak payah tanya abang dapat daripada mana tak payah. Acong, you orang bagi ai duit ni you dapat daripada mana Acong? Kita tak tanya Acong ke Mutu Sami ke Ahmad ke bagi duit dekat kita. Macam contohnya saya jaga masjid. Kita ada tabung masjid. Ada orang infak Ramadan. Kita tak tanya akak, akak masuk duit dalam tabung ni untuk apa? Daripada. Tapi secara asasnya tak apa sebab kalau tabung masjid memang tugasnya untuk membersihkan duit haram, duit duit kotor. Kita gunakan duit tu untuk baiki, bagi manfaat pada umat, baiki jalan apa semualah. Tapi ceritanya kita buat atas kepentingan peribadi. Maksudnya kita ambil duit tu, orang bagi, Akak, akak dapat daripada mana ni? Alah, ni hadiah untuk ustaz. Tapi akak dapat daripada mana? Alah, akak ustaz ambil je lah. Ha. Tetapi secara asasnya, kalau kita kenal siapa yang bagi itu dalam kitab Bidayatul Hidayah, yang menyatakan bahawa sebenarnya, kalau kita kenal orang itu orang yang baik, Contohnya yang bagi tu jemaah masjid, yang bagi tu orang yang selalu datang kuliah agama, orang yang bagi tu ahli masjid, orang yang bagi tu mak saudara kita, orang yang bagi tu mak ayah kita adik-beradik kita, maka tak perlu kita nak kaji lebih-lebih pasal kita yakin dalam lapan dada kita bersangka baik dia adalah orang yang mukmin yang baik. Ah ha, maksudnya bab syarak ni kita bersangka baik, bab wara' ni dia bersangka baik tetapi berhati-hati ihtiyaton. Ihtiyaton berhati-hati. Waalaikumsalam Terima kasih kepada Siti Maria Allah masalli ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa barakat ha, Boleh eh Maka um, Oleh kerana itu Baik Kata pengarang kata Imam Ghazali Bagaimana mungkin kita jadikan perbuatan Melidik sesuatu masalah dalam-dalam Sebagai satu kewajiban Pasti bina, biste, pasti binaan segala yang kita ambil dari zaman ini Dan tentunya akan lebih menyulitkan orang-orang yang warak Kerana mereka adalah orang-orang yang taat Perlu diakui bahawa jalan menuju warak memang sukar ha, nampak? Jadi orang yang ingin mencapainya Perlulah kuat dan teguh dalam menjadi kesulitan Jika tidak warak tidak akan sempurna Allah Akbar Kata Imam Ghazali Jalan warak ni memang susah Selalunya kata Ya Allah waraknya dia ni Jalan tunduk sampai terlanggar tiang Ceh ceh Angkat kepala ceh Tiang depan tu kan terlanggar orang <laughs> Ada orang jenis jalan tunduk Boom dentum. Jalan tu Nampak ada perempuan Dia tak nak pandang Ya Allah Akbar, Aku tak ubat padamu Ya Allah kerana mataku telah memandang wanita Ada orang sampai ke peringkat itu Dia punya tahap Menjaga mata dia Dia tak nak terlibat langsung Dengan elemen-elemen syubhah ah, ha, Nampak tak Ini Allah Ta'ala pelihara lah Kita jumpa dia Kita terus cakap apa Entah Syekh Ahli syurga Syekh ha, Nampak Ini kalau kalau ustaz-ustaz sembang Kalau kita tengok kawan kita tu Baik sangat Warok sangat Syekh entah memang ahli syurga Syekh Anak tak sekuat entah Syekh Ha gitu eh? Ustaz saya menerima fidyah bagi pihak ayah saya Sekarang ayah dalam jagaan saya Boleh ke kami anaknya makan sama-sama Saya menerima fidyah bagi pihak ayah saya Sekarang ayah dalam jagaan saya Boleh ke kami anaknya makan sama oh, Okey Jawapannya tak boleh lah Macam mana ayah tu bagi fidyah Kemudian ayah tu makan balik Jadi tak menyampai maksud Membayar fidyah Walaupun anak tu mungkin layak terima Tapi secara asasnya Anak tu je boleh makan ha, Bapak tu jangan diberi, di, jangan makan harta bayaran fidyah dia tu Melainkan anak tu gunakan harta lain lah Untuk belikan makanan tu Sebab dia tak jadi maksud membayar fidyah Boleh faham ya Muslim Mahlin Jadi boleh bayar fidyah pada selain daripada orang Daripada anak saudara ataupun sekawan kerabat tapi kalau bayar pada kaum kerabat dia tak boleh makan duit fidyah dia. Ah ha, gitu ya. Yeah. Maka dah sememangnya kata Imam Ghazali jalan warak ni memang susah sikit. Saya uh, di masjid kami di Masjid Taman Melawati ni ada satu uncle Cina ni dia selalu bagi setiap tahun dia bagi lembu. Dia kerja wallahualam saya tak tahu dia kerja apa. Ada orang kata dia dia kontraktor, dia, dia ada kedai hardware. Setiap tahun dia akan bagi lembu untuk korban di masjid di masjid kami ni. Maka memang kami terima lah secara asasnya. Kita tak buat sembelihan korban, kita buat sembelihan biasa lalu kita jamu orang makan. Tapi dia bagi tu atas akad sedekah ataupun hadiah. Ha, maka kita terima lah kita makan. Ha, secara asasnya memang boleh terima. Tetapi secara waraknya kita kena selidik. Ha, mana hukum mana asasnya di mana kita boleh ambil pemberian orang Yahudi eh orang-orang non Muslim ataupun kita boleh ambil saja secara, secara secara umum sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah makan daging tanpa diselidiki dulu di manakah daging tu dapat tiba-tiba Nabi dihidangkan daging maka Nabi terus bertanya Nabi terus makan sampai pada daging tu kata wahai Rasulullah aku telah diracun maka Nabi keluarkan balik ha, tak Nabi tak selidik dulu Ah, ha, gitu asasnya. Tapi kalau kita, tapi itu Nabi SAW. Jangan kita buat terlebih pula. Ha, kan? Itu Nabi lain. Nabi boleh kahwin 10. Maka Nabi SAW itu khas untuk baginda SAW. Kita kalau boleh go beyond. Go extra. Jadi lebih taat pada Allah Ta'ala. Lebih warak. Kita tengok duit ni daripada mana. Ada unsur-unsur haram ataupun tidak. Ada unsur-unsur syubah ataupun tidak. Boleh semua. Ha, tapi susah sikit lah. Susah sikit. Tapi jalan jadi warak ni memang jalan yang berliku. Menjadi warak ini memang jalannya berliku Yang tak berlikunya jalan tak warak Aha, Jalan tak warak Jadi hari ini kita cerita syarak dan warak ha, Syarak dan warak Ayah yang terima fidyah ke? Tak maksudnya ayah tu bayar fidyah kepada anak Ayah tu duduk dengan anak ha, Anak tu makan pula bayaran itu Yang mungkin saya nampak maksudnya Kalau anak tu pelayak terima fidyah Ha, kan? Maka dia boleh dapat lah Melainkan kalau dia Tapi bapak tu tak boleh makan Apa yang dia bayar tu Jadi macam dia dapat balik lah manfaat tu Ya yeah? Jadi seeloknya kita bayar pada pusat zakat Pusat zakat keluarkan duit lain untuk kita Cara yang terbaiknya adalah Kita bagi duit zakat dan duit fidyah ni kepada pusat zakat Maka pusat zakat akan keluarkan duit yang lain Yang kita layak Kita dapat ha, Duit tu tak apa bapak makan Boleh ya yeah, Musalmah Ah ha, maksudnya kita dah, kita tak ambil dar, ayah tak pergi kat kita darat. Ayah bagi pada pusat zakat, pusat zakat bagi ke kita dan duit itu baru dia boleh makan. Kalau katalah kita asnaf zakat. Ada tak asnaf zakat? Ada. Contohnya bapa dia kaya, anak dia asnaf zakat. Bila anak tu dah kahwin, dah ada suami, ada anak, ada isteri, maka dia jadi asnaf zakat, dia miskin. Bapa tu kaya. Bapa tu wajib sedekah pada bapa tu bertanggungjawab untuk sedekah pada anak. Ah ha, itu bahkan sedekah yang afdal adalah sedekah pada ahli keluarga. Tapi bapa tu bila nak zakat dia bayar ke pusat zakat. yeah? bila pusat zakat bagi duit, dia bagi ke dia anak tu. Tapi duit tu telah sampai ke pusat zakat dulu. Maka pusat zakat buat perhitungan dapat ke anak tu. Tapi duit lain, duit orang lain. Bapa tu pergi rumah anak tu, boleh makan tak? Boleh makan. Sebab apa? Sebab duit tu anak tu punya melalui pusat zakat, dia asnaf zakat. Tapi kalau bapa tu yang hand over betul, ini fidyah saya. Uh, kau masak, atau kau, kita bagi makan Eh, tak boleh uh, Secara asas tak boleh pasal dia tidak masuk kepada amil Sepatutnya kita kena bagi amil Amil yang buat, buat uh, Dia panggil uh, screening siapa yang layak Ah baik Betul, Majlis Siti Antikah nak catatnya Kena tengok siaran ulangan Haa, ah, baik Nanti Majlis Siti Antikah boleh PM tepi lah Kalau nak detailnya Tapi boleh tengok ulangan Alhamdulillah Ini banyak manfaat kita berkongsi pada pagi ni Baik, maka oleh kerana itu ramai ahli warak pada zaman dahulu Kata pengarang kitab Ramai ahli warak pada zaman dahulu pergi ke gunung Lebanon dan sebagainya Di sana mereka hanya memakan rumput dan buah-buahan yang tidak begitu lazat namun bersih dari subhat Barang siapa yang keras niatkan kemahuannya untuk mencapai darjat warak yang luhur ini Maka wajib ke atasnya untuk menanggung segala kepayahan dan harus sabar dalam menghadapi penderitaan Kemudian kita tempuhi segalanya demi untuk mendapatkannya Jadi orang yang nak go extra, go beyond ini Maka dia kena go that uh, dipanggil route yang telah dilalui oleh para salafus salih Pada para para orang-orang yang warak uh, Para wali Allah Makannya sikit, cakapnya sikit, tidurnya sikit hartanya sikit ini orang yang warak lah. Ha, dia tidak ada sikit pun boleh menyebabkan orang tak puas hati dengannya Allah Akbar saya pun yang cakap ni pun belum tentu sampai ke peringkat warak kita kalau kalau orang jamu ustaz makan Allah Akbar ustaz jemput makan ustaz oh memang kita tak pandang kiri kanan orang jemput itu kira itu kira halal lah tu <laughs> Ah, ha, nak pula member ajak, Ustaz Lokman ajak Ustaz, Ustaz Sabran, jom kita nasi Arab Jom kita pergi nasi Pakistan Saya kalau orang ajak nasi Pakistan ke nasi Arab Memang yang lain kira nombor dua dah Orang belanja tu nombor satu ha. Atau macam mana kita nak kurus ya? Bukan masalah warak dan syarak je Masalahnya kurus tak jumpa-jumpa Pasal makan banyak ha, Kena pasang niat lah Ramadan ni Alhamdulillah Allah boleh kurus Langkahkan Langkah kanan Alhamdulillah ha, ya, Masya Allah Lepas ni kena pergi ke, ke surau Ke surau An-Nur ha, Itu tak sempat nak, nak nak sarapan pagi Lepas ni kita pergi khas untuk sarapan pagi Di surau An-Nur Nak pergi restoran Bambam Seremban ha, uh, owner, owner kedai di Seremban Tu namanya Bambam Bambam restoran tu kawan saya tu ha, uh, Nama dia Coach Fuzaimi Coach kuruskan berat badan tu Yang kedai restoran Bambam Bam tu Boleh pergi Siapa warga Seremban Mesti pergi Bambam Bam. Restoran Bambam Bam. ha. Terpromosi pula kedai dia Tapi nak cerita bak makan Kedai ni Alhamdulillah sangat bagus ha. Saya tak mempromosikan kedai makan Tapi nak ceritanya kawan saya tu baik Kalau saya pergi mesti dia makan ha. Tapi kita tak adalah tanya Kau berdapat pada mana ni Kau basuh ke tidak ayam ni Kau potong macam mana sayur ni Kau basuh <laughs> Kita tak Kita bismillah Tawakal tu ala Allah Rab makan ha. Yang penting kenyang. Ya, <laughs> alhamdulillah. Tapi go waraknya adalah kita tengok pelan-pelan. Ya. Yeah. Nah, di Melbourne pun makcik makan nak makan. Ah, betul kalau di overseas lagilah ya makcik ya. Kalau di Melbourne tu lagilah nak kena detail, kena makan kedai berhati-hati. Dulu saya pernah pergi ke saya duduk di New Zealand 4 tahun, duduk di Dunedin. Dia ada kedai kebab Turki, ada empat kedai Turki. Saya ingat satu Turkish uh, uh, Nestle kebab, yang kedua Yilmaz kebab, yang ketiga adalah satu lagi kebab. Yang satu lagi kebab ni dia jual bab, dia jual dia jual daging babi. Dia juga dia jual pizza babi. Kita pun terkejut, saya pun tepuk Astaghfirullahalazim astagfirullahazim. Kenapa jual pizza babi? Dia kata ini bukan untuk orang Islam, untuk orang non-muslim. Tapi pisau, sudip semua sharing ke? Kita pun terkejut. Tak apa, it's okay. Saya basuh katanya. Ah, sudah. Kita pun dah suspicious. Macam mana dia basuh pakai daging, eh, pemotong daging babi tu? Orang Turki ni kadang-kadang pelik juga. Dia kira sale je. Tapi kena hati-hati Kalau kedai tu ada hidang arak Maka jangan pergi Nabi SAW larang orang yang kita duduk di, di tempat yang ada arak dijual Arak dihidangkan Walaupun duduk di meja yang berasingan Kadang-kadang kita pergi award night Kita pergi mana-mana recognition Ada event-event yang ada arak Secara waraknya kita tak pergi Kita tak duduk dalam event itu Aa, Kita tahu orang kahwin Ada kugiran Ada artis menyanyi, Ataupun ada aktiviti nyanyian Yang melarakan. Orang warak dia tak pergi Itu warak dari sudut muamalat Yang ni warak dari sudut makan Ya Ah ha, betul. Tak perlu sediak lebih-lebih ya ustaz. Contohnya katanya ramai cakap tu halal tak ni tak halal tambah-tambah sekarang ni istilah famous free pork boleh ke ustaz? Ha. Baik, terima kasih pada yang tanya. Kita cerita balik sikit bab halal marziatul rizia Cik Omar. Rizua Cik Omar. Halal adalah dipanggil, uh, dipanggil uh, level of defense yang pertama. Uh, dia ada tiga level of defense lah kan contohnya. Gitu lah. Cara kita nak bertahan yang pertama, kita tengok level halal. Kalau kita tengok level halal, maka kita tenang. Itu secara syaraknya. Secara waraknya, kita go extra. Iaitu kita tengok macam mana dia diusahakan. Tapi kalau awal-awal lagi kita pilih makanan yang tak ada halal, maka kita kena tenangkan jiwa kita dengan mencari elemen-elemen haram. Sebab secara asasnya semua makanan itu halal kecuali datang unsur haram. Akulu al-aslu fil asya al-ibahah. Secara asasnya perkara yang uh, kepada uh, perkara semua ni halal kecuali illa kecuali datangnya tanda pengharamannya. Ah ha, maksudnya kalau kita tengok makanan tu hal, secara asasnya halal tapi ada tak unsur-unsur haram. Ah ha, dia tak dia maksudnya cara kita investigate tu terbalik. Tapi kalau kita dah tengok ada cop halal maka tindakan itu JAKIM dah buat. Tapi kalau tak ada cop halal, tindakan membuat kajian sama ada ingredient halal ke tidak kita yang kena buat. Nah ha, boleh eh. Ha, selalunya orang cakap kat Safetrack kalau dah ada chop KKM Lepas tu kita dah baca ingredient Selalunya dia akan establish semua ingredient yang dia ada Lepas tu ada chop KKM Lepas tu contohnya kita baca lah ha, Maka kita pun makan Contohnya macam beli ubat, ubat batuk lah Ada ubat batuk ada chop halal, ada ubat batuk tak chop halal Ubat batuk chop halal walaupun ada alkohol tapi dia chop halal Maka sebagai seorang Muslim kita makan lah Tapi kalau orang yang warak dia tak dia dia akan cuba usahakan yang lain dia akan cuba usahakan uh, Cari yang halal dan Tidak ada elemen alkohol Ada alkohol free uh, Ubat batuk yang alkohol free ada Ada ubat batuk yang ada halal Tetapi ada alkohol Ada ubat batuk yang tak ada alkohol Tapi tak ada jawab halal uh, Jadi sebab itu kita cerita bab warak ni Dia adalah indikator Ataupun kayu ukur diri sendiri Diri sendiri yang perlu ambil take action uh, Boleh penting ni Bab syarok dan warak Maka kata Syekh Hasan Al Basri, fasadil suq fa'alaikum bil kaut bil telah rosak pergaulan pasar disebabkan oleh khianat dan sebagainya. Maka ambillah untukmu sekarang untuk keperluan makan dan tinggalkan selebihnya dari apa yang diperlukan. Kata Hasan Al Basri, Sallallahu Wali Allah. Dekat pasar telah pun uh, berlakunya penyelewengan yang banyak. Maka ambillah yang halal saja, yang, yang cukup saja, yang lebih-lebih itu -lebih tinggalkan. Kerana kita khawatir adanya unsur penipuan dalam jual beli. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya kira cukup sekali itu. Mudah-mudahan apa yang disampaikan dapat saya sampaikan sampai dalam yang kita ceritakan bab syarak dan bab wara'. Ya, jadi mari kita amalkan apa yang kita dengar dan sampai sampaikan kepada yang lain. Terima kasih di atas kehadiran semua. Insya-Allah kita akan sambung pada minggu hadapan bagaimana nak membuat dari sudut mubah pula. Syarak, warak, mubah. Aku lu atas tasma'un aku qul qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kita tangguh pertemuan dengan tasbih kafarah dan suratul asr. <tuk ber> Subhanakallahumma <behavedFT> wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil wa tawassaw bis Wassalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Dapat sesuatu, jangan lupa tekan button like dan share. Kita berkongsi ilmu, kita berkongsi pahala. Assalamualaikum.